to rest, sleeping on top. Sniper watching you, what the fuck? Oh, kalau kau tidur kat atas sini, kau kena kill. Kau kena kill injury. Ada sniper watching you tu. Been watching you for quite a while now. Boleh tidur ramai. Cuba try stack. Cuba tengok the video. You say a sniper scope watching you. Yo, kau gay fan. Masa nak melalui. Tembak nanti. Oh, tidur lah. Ah, tidur lah. Tidur? Aku belum. Oh, you still drunk sih. 10 dah. Kau tidur? Kita orang tak tidur kan? 17 kali bodoh. Oh, you feel drowsy. Aku tak nampak lah. Ada sniper scope is watching you. Tak, benda ni 17 kali dia tengok. Suruh sesiapa ambil benda tu. Siapa yang bijak sangat pakai diving gear yang tak ada oksigen tu? Bersenus air. Eh, dia mampus ke? Saif mampus. Sudah, aku dah buat protection for us. Ni ada lagi. Oh shit, sekejap. Udah, kau komplain lah Arun, kau sini je. Ya kan, ya. Ush. Ush. Oi. Masuk sini. TBH, I forget. Weh, apa benda tu ni? Hey, blind. Jadi. What the fuck was that? Apa tu? Eh, ada tiaw, dia dah start hunting tau. Tahu. Yeah, careful lah. I think I'm gonna die. No. Kenapa aku tak ada weapon ni? Sniper watching. Kat mana? Kat aku benda. Apa ni? Sekian lah, IT door scam. Aku benci korang. Eh, dia orang tengah high tau. Careful lah kalau ada sniper scope watching. Aku nampak macam orang tu. Babi, jangan sniper scope lah. Sial, aku nampak kau. Okay, come out, okay? Aku tak send jeep badut dah kalau kau come out, okay? Come out, let's go. No more clowns, okay? Suki dia, Suki hilang lah. Dia dah pergi tempat lain lah. Dia berdiam lah. Ada je. Siapa tu mercenaries? Askar. Yang akan bunuh kita. Oh shit, dia yang manjat. Aku betul-betul depan kau, Ivan? Yeah. Nak banyak tu? Yeah. Dalam air ni ada monster tak? Ada just monster. Tu je. Oh, everyone, speed up. Search for Suki right now. Search for Suki right now. Suki, I've been watching you for quite a while now. Wait, Bobby! Oh, I'm Mati. Mana? I've been watching. Being inside the water won't do anything, okay? Wait, Ipan. What up? Aku belanja kau Starbucks, kau bunuh coklat. Won't do myths. Bunuh ke dalam tu? Bunuh semua. Dia diam je, aku menari. Takkan tu, malam tu. You're dead, buzo. Kau bunuh. Holy shit! God damn! Ah, bunyi dia ni kan? Ui! Sniper. Tak, bukan sniper lah. Itu Maaf punya ni lah. Apa all benda tu. You feel a sniper scope watching you tadi? Mesti Ipan ni. Ipan. Combat shotgun? Ambil lah. Cuba try 1-2-0. 1-2-0. Tak, 1-2-0. 1-2-0. Dah buka lah tu. Ah, maaf lah. What the fuck? Okay, bro. Fazir, masa aku je. Ambil, siapa nak ni? Combat shotgun, siapa nak ambil fuse?